Ya Allah, Ya Ghafur, Ya Allah, Ya Syakur, Ya Malik, Ya Kudus, Ya Salam. Ini nama Allah. Dan kita menafikan apa yang dinafikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan tanpa tahrif. Tahrif ni kita ubah lah. Kita reka sendiri, kita ubah. Ta'til Ta ataupun kita tanpa menafikannya. Kita menetapkan tanpa menafikan bila Allah sebut Allah qawiyyun qawiyyalah maha kuat tadi kan aziz takhif membagaimanakan menetapkan bagaimana nama dan sifat Allah taala tadi nak tetapkan sifat Allah taala macam mana tak boleh tanpa tashbih yang tidak menyerupakan Allah taala dengan makhluknya hmm. begitu satu lagi tanpa tamthil tanpa menjadikan Allah taala sebagai tanpa contoh tak ada contoh yang sepertinya tamsil tak disebut di sini dan yang dimaksud oleh penulis di sini adalah tauhid uluhiyah yang di dalamnya orang-orang musyrik banyak tersesat tauhid uluhiyah tauhid ibadat tauhid uluhiyah ataupun tauhid ibadah mana kita ni beribadat semata-mata kerana Allah tauhid uluhiyah atau dinamakan dia sebagai tauhid ibadah Di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam memerangi mereka dan menghalalkan darah, harta, tanah dan kampung halaman mereka. Maknanya boleh berlaku peperangan di antara orang-orang Islam dan orang-orang musyrikin. Dan menawan isteri dan anak-anak mereka kerana kesesatan mereka dalam tauhid ini. Apabila berlaku peperangan, berlakulah penawanan. Penawanan, perampasan harta, rampasan perang dan mereka yang ditawan dijadikan sebagai hamba dan sebahagian besar yang diluruskan oleh para rasul yang telah dia bawa oleh para rasul dari kaumnya adalah tauhid uluhiyah jadi mana semua nabi-nabi yang datang sejak daripada nabi nuh alaihi salam nabi nuh adalah awalu ar-rusul nabi nuh adalah rasul yang pertama yang Allah taala utuskan kepada umat manusia adapun adam adam adalah nabi rasul Diutuskan Yang ada bersamanya penentangan daripada kaum dia Jadi bila kaum itu menentang Menentang Menentangkan Jadi kalau Nabi ini Maknanya diturunkan Kepada kaum dia yang taat pada dia Macam Nabi Adam AS Anak-anak cucu-cucu dia Maknanya 10 kurun itu Mereka semuanya taat Tidak menentang Semuanya berada di atas agama Tauhid Tidak menyebutkan Allah Apabila 10 kurun berlalu Kan? Okay, manusia mula menyebutkan Allah Ta'ala. Syaitan, Iblis datang menipu mereka. Lalu mereka menyembah selain daripada Allah Ta'ala. Di situlah Allah Ta'ala utuskan Nabi Nuh AS. Dan mereka menentangnya. Mereka melawan dakwah Nabi Nuh AS dan mereka tidak menerima. Begitu. Jadi Nuh adalah awal Rasul AS. Dan seterusnya. Okay? Sehinggalah kepada Nabi kita Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam Diutuskan kepada manusia Untuk menyampaikan Tauhid Mana apa dia? Lawan dia syirik lah Menentang dan memerangi kesyirikan yang ada Di atas muka bumi Sebab Allah Ta'ala melihat Kepada bangsa Arab dan bangsa Ajam Maka Allah Ta'ala murka kepada mereka Illa melainkan baqaya Min ahli kitab saki-baki daripada ahli Ahli kitab Ya yeah? Adalah hadis sahih Muslim yang panjang itu. Dan firman Allah Taala dalam surah An-Nahl ayat 36, a'udzu billahi minasyaitanir rajim, "Wa laqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan an ya'budullaha wa yajtanibut tagut." Dan sesungguhnya kami telah utuskan pada setiap umat. Dan setiap umat ada rasul mereka sendiri, seorang rasul, seorang utusan daripada Allah Taala yang mana rasul itu dia datang untuk mengajak umat dia supaya kembali mengisahkan Allah an-ni'budullah kamu sembah ataupun beribadah hanya kepada Allah Ta'ala sahaja dan janganlah kamu sekutukan Allah Ta'ala dengan suatu pun dalam ibadat kamu jadi ibadah ibadah menjadi tidak sah ibadah kita dah sebut dulu ibadah ni maknanya semua perkara yang Allah suka yang Allah Ta'ala cinta yang Allah akan beri ganjaran pahala dan Allah akan jauhkan kita daripada siksa neraka dengan ibadah itu jadi menjadi sah menjadi tidak, ibadah itu menjadi tidak sah kecuali jika ditujukan hanya kepada Allah taala semata yakni ikhlas sebagaimana firman Allah dalam surah al-bayyinah Allah taala sebut wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishin lahu mereka tidak diperintahkan melainkan hanya supaya beribadat kepada Allah taala semata-mata yang ibadah solat mereka kan lagi ibadah haji mereka hidup mereka seluruhnya dan mati mereka adalah semata-mata untuk Allah Subhanahu Wa Taala jadi ibadah ni kita dah sebut dulu bahawa ada ibadah yang zahir ada ibadah yang batin ibadah yang batin mereka aqidah kita lah kan kepercayaan kita keyakinan kita harapan kita kan harap yang amat sangat bahawa Allah Ta'ala selamatkan kita pada hari ini dan hari-hari yang akan datang sehinggalah kita dibangkitkan di mahsyar besok kan? kita mengharap kepada Allah Ta'ala itu ibadat tidak mengharap kepada selain dia bila kita ditimpa kesakitan dan kemudaratan kita berdoa kepada Allah Ta'ala dengan hanya kepada yang kita meminta dan kita mengharapkan kesembuhan daripada, daripada dia sahaja di samping kita melakukan usaha-usaha yang kauni Usaha-usaha yang alami. Apa dah usaha-usaha yang alami? Pergi kedai beli penadol, telan, perestemol, makan. Ya hmm. kan? Okay. Maknanya benda-benda yang Allah Ta'ala jadikan dia tu sebagai sebab-sebab untuk kita dapat kesihatan. Apa ha, gitu Dan kita, di, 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 di samping kita berusaha, kita bertawakal berserah diri kepada Allah. Itu yang paling utama Wa idha maridtu fahuwa <tong sait> yashfin. Bila aku sakit, dia yang menyembuhkan aku. Sebagaimana ucapan Nabi Ibrahim alaihissalam. Barang siapa menyimpang dari tauhid ini maka dia adalah orang musyrik dan kafir. Musyrik orang yang menyekutukan Allah. Orang kafir adalah orang yang mengingkari Allah Taala. Dia ingkar kepada Allah. Jadi orang kafir ni maknanya dia ingkar dan setiap kafir itu musyriklah. dia ingkar kepada Allah Taala kemudian dia menyekutukan Allah Taala dengan segala sesuatu. Orang musyrik, orang musyrik belum tentu dia kafir. Orang musyrik musyrik tapi belum tentu dia kafir kan malaya dia menyembutkan Allah Taala sembahyang ni sembahyang ah pergi haji dia pergi ke umrah dia buat ke betul ya dia pergi umrah tapi di samping dia percaya di sana ada satu kuasa power yang dapat membantu dia Syekh Abdul Qadir Jalani ke Wali Songo ke apa ke dia sembahyang di rumah dia ada tangkal-tangkal macam kata nak mengelak daripada kena penyakit ain lah mengelak daripada sihir dan sebagainya deso jadi dia dia tak kafir dia tak ingkar tapi dia menyebutkan Allah dalam perbuatan dia Dalam i'tiqad dia mati sama bila dia mati sama dengan orang kafir tu tempat dia dalam neraka jahanam kekal abadi. solat dia tak memberi manfaat pada dia puasa tak memberi manfaat sedekah tak memberi manfaat berbuat baik kepada ibu bapa tak memberi manfaat. Semua benda tak memberi manfaat. Kenapa? Karena ada kesyirikan. Allah kata dalam surah Yusuf Allah kata apa? Wa may aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun. Tidak ramai yang beriman kepada Allah. Melainkan mereka itu beriman dalam keadaan mereka syirik kepada Allah SWT. Yang berimannya sikit. Yang tidak syirik dengan Allah Taala tu si, sikit. Jadi kita kena jadi daripada golongan yang sedikit. <laughs> kena masuk kepada kumpulan yang sedikit bukan kumpulan majoriti sebab Allah Taala tak punya tak puji majoriti bahkan majoriti tu banyaknya sesat oi ramai orang buatlah takkan tak boleh kot nah biasa kita dengar kan eh orang buat dah lama dah ramai pula orang buat jadi hari ni yang kami dengar kata orang tak buat tak boleh buat macam mana eh? confuse lah dengan confused tengok yang yang mana bertepatan dengan agama walaupun sedikit Baik. Jadi mereka ni adalah orang-orang musyrik dan kafir yang menyimpang daripada tauhid ni tauhid apa tauhid tauhid uluhiyah. Tauhid uluhiyah. Meskipun ia mengakui tauhid rububiyah dan asma wa sifat. Dia mengaku Allah Taala ada, ada nama kan? Ha. Atau orang-orang musyrikin jahiliah mereka bersumpah dengan nama Allah juga. Wallahi. Hmm. Kan mereka bersumpah dengan nama Allah. Di samping itu mereka juga bersumpah dengan berhala-berhala mereka. La Uzza kan? dan mana dan seterusnya. Mereka mengaku ia ya Allah Taala pencipta, tu rububiyah. Wala insal tahum Allah sebut, Allah tanya, Allah suruh Nabi Islam tanya kepada kaum musyrikin tadi. Wala insal tahum dan jika engkau tanya mereka, man samawati wal arbah. Siapa yang telah menciptakan segala langit dan bumi ini? Layqulunallahu. Ana saya, mereka semua akan menjawab dengan betul-betul nun taukid dan saya mereka akan menjawab lam nun di belakang tu taukid lam taukid pasti mereka akan menjawab Allah Allah yang menciptakan segala langit dan dan bumi tapi di sampai itu mereka menyebutkan Allah taala dengan menganggap makhluk-makhluk lain juga makhluk juga dapat memberi kesan manfaat dan mudarat hmm. jadi ada kata ada seseorang yang bersaksi secara sempurna terhadap tauhid rububiyah, tauhid al-khalq, tauhid penciptaan, pentadbiran, pengurusan. Dan asma wa sifat. Dia juga meyakini Allah Taala ada nama-nama yang terbaik kan? Dan Allah Taala ada sifat-sifat, ada maha sifat, sifat yang ada sifat-sifat yang maha tinggi. Tetapi dia pergi ke kuburan dan menyembah orang yang di dalam kubur. Dia pergi Sembah di orang da dalam kubur tadi. Atau bernazar mempersembahkan sesajian. Mana mempersembahkan hidangan. Kan? Okay? Untuknya. Sebagai bentuk mendekatkan diri kepada dia. Ini kalau kita tak jamu nanti dia mengamuk ni. Kan? Okay? ini hantu raya ni kalau kita tak jamu nanti tahu dia dia mengamuk. Habis kita punya tanaman tak akan menjadi. Padi-padi oh, kita pun akan rosak. Dia, dia akan ganggu kita punya sistem kehidupan kita. Kan? Okay. Jadi sistem sistem kehidupan kita takkan jadi stabil kalau kita tak buat sesajian ni. Buat apa? Yang makanan yang dihidangkan untuk jin-jin ni. Kan? Okay. Jin penjaga gunung tu, jin penjaga macam-macam mengarut dia Allah. Mengarut sungguhlah dia. Allah. Penjaga gunung Jerai, penjaga gunung Kinabalu, penjaga. Siapa dia penjaga? Allah Taala yang Maha menjaga segala-galanya. Oh. Pandai pula dia kata, oh, ni Allah Taala lantik dia penjaga. Siapa bagi tahu kamu Allah lantik dia jadi penjaga gunung jerat? Siapa bagi tahu? Siapa bagi tahu? tak boleh ni, ini penjaga gunung jerat. Ha. Ha. Ah, tanya dia siapa yang lantik dia? Allah lantik dia kata. Kamu tahu tak? Kamu rasul ke? Allah bagi dekat kamu, bagi tahu dekat kamu bahawa Allah lantik dia jadi penjaga gunung jerat. Nauzubillah. Semua cerita-cerita sesat Dan akhirnya membawa ke lembah Neraka jahannam kekal selamanya Kesian orang macam ni Pernah jumpa lah orang macam ni Saya pernah jumpa orang macam ni kesian macam mana Kita cerita kat dia dia kona cerita aku ni tak tahu Dia tak mau dengar yang kita cerita tu Jadi kita nak, nak, nak buat macam mana Kita dah cerita ya, Rumah ni penuh gambar wali songa Tampak ni Dia tengok mana wali songa Tak Pernah tengok tak? Ada buku pos gambar. Mana tengok kan? Gantung kan? Poster tu kan? di bulan frame gantung. Ini, ini mana yang buat ni? Ha, ni wali ni jin setan tak masuk dalam rumah kita. Ha. Ah, inilah sarang jin setan dalam yang ni. Hmm. Malaikat tak masuk. Tak malaikat tak masuk. Tak yang masuk. Macam tu. Jadi sebagai bentuk mendekatkan diri kepada kepadanya, maka sesungguhnya dia adalah musyrik dan kafir. Serta ia kekal dalam neraka. Kalau hari ini ada orang-orang tarikat-tarikat tertentu dia, kalau nak beribadat serah, dia nak kena, kena bayang wajah tu guru dia. Betul. Dia nak semayang, nak khusyuk dalam solat, dia kena pejam, dia kena bayang wajah guru dia. Baru solat dia khusyuk. Ada. Macam Ini kesyirikan yang yang jelas. Ha, ada. Ada. Arkam ke siapa ke? Arkam adalah ajaran dia macam dulu lah. sekarang tak tahu lah depa ada ke tidak lah. Kan? Eh. Tapi dengar kata ada lagi. Kan? ah gitu. Hmm. Dia kena kena apa? Kena bayangkan wajah guru dia. Ada tarekat pula yang kena bayang macam mana tahu tak? Dia nak dia nak ibadat nak zikir satgi dia kena bayang wajah guru dia. Lepas tu di hadapan guru dia dia kena bayangkan ada Syekh Abdul Qadir Jalani uh, Lepas tu Rasulullah SAW Lepas tu Allah Ta'ala Ini <tuh> oh, ya, ada ajaran yang macam tu Ajaran yang mirip kepada ajaran Wahidatul Wujud lah <tuh> ha, Maksud dia Akhirnya Tuhan ni bersemi dalam segala Segala makhluk Billah. <tuh> Firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Ma'idah ayat 72 A'udzubillahimmanasyaitanirrajim Innahu man yushrik billahi Sesungguhnya barang siapa yang menyutuhkan Allah sekutukan Allah Ta'ala pada ibadahnya ya okay. yeah. Uh, faqad haram Allah alaihi jannah maka sunnya Allah telah mengharamkan ke atas dia syurga wa ma'wahu nar dan tempat kembalinya adalah neraka uh, yang neraka yang kekal abadi wa ma li zalimina min ansar dan tidaklah tidak adalah bagi orang-orang yang zalim itu daripada penolong tak ada siapa yang dapat tolong mereka di di akhirat nanti Tauhid merupakan suatu yang paling agung yang diperintahkan oleh Allah. Jadi kita diciptakan kerana tauhid lah. Kita adalah makhluk yang mukallaf, yang berakal. Diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana tauhid. Bukan kerana lain. Bukan kerana kita nak duduk di atas muka bumi bersenang-senang, berseronok sonok Lepas tu kita mati macam tu saja tak. Tujuan diciptakan kita di atas muka bumi jin dan manusia ni adalah untuk tauhid. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi mana kalau orang faham yang ini maka kehidupan dia tahu macam tu kehidupan dia dia tak kisah dengan apa kehidupan dia pun. Yang penting dia dalam keadaan tidak menyengutukan Allah. Sama ada dia kaya ke dia miskin ke tapi Allah perintahkan supaya dia berusaha lah untuk cari kehidupan. Wa tadri fi ma ataakallahu daral akhirah wa la tansa lasaibaka min ad-dunya. Ya? Tentulah apa yang Allah sediakan daripada segala nikmat di akhirat dalam syurga nanti untuk kamu. Tapi jangan lupa untung nasib kamu semasa di dunia. Di dunia kita pun nak, nak senang juga. Kita nak mengatakan kelapangan. Dan Allah Ta'ala beri peluang, beri cara untuk kita dapatkan kelapangan semasa di dunia dengan cara yang diizinkan Sebab tu dia ajar kita berdoa. Rabbana atina fid dunia hasanah. Wa fil akhirati hasanah. Wa qina azab nar jadi ya, kita nak kelapangan hidup dunia dan kelapangan hidup di di akhirat. Selamat. Selesa dunia dan selesa akhirat. Tapi kalau tak dapat satu, jangan terlepas dua-dua. Ya, tak dapat satu, terlepas dua-dua. Dunia tak dapat, akhirat pun tak dapat. Na'udzubillah. Ya, tapi kalau dunia tak dapat, akhirat dapat. Insya Allah dunia tu kita akan dapat. Dunia akan datang kepada kita dalam keadaan dia terpaksa. Ha, ya, tapi bila kita kejar-kejar dia, dia main orang apa? Main, dia main, main apa dengan kita? <laughs> ha, main dia main itulah. dia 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 acah-acah acah kita. Dia acah-acah acah kita. Ini cerita dunia. Bukan nak suruh kita jadi tinggal dunia tak. Kita hidup dalam dunia kita kena cara hidup dunia lah. Macam gitu. Tapi matlamat utamanya adalah syurga ataupun akhirat. Jadi kenapa tauhid merupakan yang paling agung? Kenapa? Karena dia adalah pondasi, pondasinya asas. Ya, eh, asas, dasar konkrit yang seluruh urusan agama berdiri di atasnya. Kalau kita buat rumah tak ada piling, tak ada apa? Kan? Tak ada buat paket apa buat, buat, buat kan dalam tanah tu kan. Kita tanam apa nama buat konkrit, batu empat, besi kan buat dengan raga besi apa semua tadi kan tanam besi lagi bawah tu korek setengah orang tu dia korek macam sampai 10 kaki dia korek ke dalaman kan? Korek, korek korek dengan tu kan kes tu tu dia buat konkrit dia buat tiang simen tinggi tu baru dia buat rumah atas tu atau rumah tiga tingkat pun tak berada hmm. kan? atau rumah sepuluh tingkat yang dia boleh buat rumah yang seratus tingkat tu bangunan tu kondor tu berapa dalam, dalam dia piling ke dalam tu itu dasarnya Yeah. Dasar Jadi kalau dasar kuat, buatlah apa-apa atas tu semuanya akan kukuh. Tapi kalau dasar tak kuat, ha, habislah runtuh, tenggelam habis. Hmm. Dia kata begitu. Yang seluruh urusan agama berdiri di atasnya. Kerana itu... Nabi sallallahu alaihi wasallam memulai dakwahnya, dakwahnya seruannya lah. Seruannya Yani, kan Allah sebut bila turun ayat tu Ayat Wa anzir asyirataka al-aqrabin kan Berilah peringatan kepada kaum keluarga mu yang terdekat Maka Nabi turis bangun Dan Nabi kata Ya ma'asyara Quraish Wahai sekalian kaum Quraish Ishtaraw anfusakum Belilah diri kamu semua La ughni Ya, la ughni lakum minallahi syai'an aku tidak memiliki sesuatu pun untuk kamu daripada Allah taala belilah diri kamu maksudnya anqizu anfusakum selamatkanlah diri kamu hai sekalian kaum quraish kata Nabi Sallallahu Alaihi bila turun ayat ni wa anzir ashiratakal aqrabi Nabi terus bangun ingatkan masyarakat dia keluarga quraish dia yang supaya selamatkan diri mereka daripada siksa neraka Nabi kata aku tak memiliki apa-apa pun yang dapat memberi manfaat untuk kamu nak tolong kamu sikit pun tak boleh. Nak tolong kamu tak boleh sikit. Nak tolong kamu nak selamatkan kamu daripada neraka dan kesusahan hidup sama ada dunia akhirat sikit pun tak boleh Nabi kata aku tak boleh. Ya. Okay? Kalau nak bagi mudarat dekat kamu pun aku tak boleh juga. Hanya Allah Taala saja yang mampu yang boleh mampu melakukan segala-galanya. Begitu. Jadi Nabi SAW mulakan dakwahnya kepada Tauhid Kepada Allah dengan Tauhid Serta beliau memerintahkan kepada setiap orang yang diutusnya Agar memulai pula dengan Tauhid Nabi hantar Muaz bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu ke Yaman Innaka ta'ti ta qawman Qawma ahli kitabin Falyakun awal mat Falyakun awal matal'uhum ilaihi Sahadatu an la ilaha illallah Anna Muhammad Rasulullah Wa in ata'uka اخبرهم فاعلمهم ان الله افترض عليك عليهم خمسه صلوات الى اكو قال النبي اسلام الى اخر الحديث ما نيا تسوى انك انت akan datang kepada satu kaum daripada ahli kitab hai muaz maka itulah yang pertama sekali dakwah seruan engkau kepada mereka adalah bahawa mereka mengucap dua kalimah syahadah falyakun awwal wa mattabuuhum ilayhim shahadatu shahadatu alla ilaha illallah bersyahadah dua kali dua kali mengucap dua kali mah syahadah ini kepada tauhid. Lepas tu bila dia berterima tauhid barulah ajar solat, Ajar zakat, ajar puasa, zakat dan seterusnya. Ha. Jadi sebab itu Nabi Islam mulakan dakwahnya dengan tauhid. Siapa saja yang diutuskan oleh Nabi Islam adalah untuk mengajarkan manusia kepada tauhid. Seterusnya syirik adalah larangan Allah yang terbesar. Di mana tak ada lagi larangan yang lebih besar daripada larangan syirik. Minum tu besar lah. Tapi dia tak lebih besar daripada syirik. Ha begitu. Dia kata yang ke-12. Wa'a'azamu ma anhu Dan yang paling besar yang baginda SAW melarang darinya adalah kesyirikan. Yang ini penyengutuan. Allah pun kita minta. Allah pun kita harap. Dekat makhluk pun kita harap juga. Harapan kita kepada makhluk tu macam harapan kita kepada Allah. Harapan kita kepada doktor untuk menyembuhkan sakit kita macam harapan kita kepada Allah. Ini ha, syirik. Eh. Tolonglah doktor, tolonglah. Saya tak tahan lah ni. Bagi nyawa, minta nyawa, minta nyawa. Minta nyawa dekat doktor. Doktor kata nyawa saya pun tinggal sebanyak tinggal, tinggal nyawa ikan tolong kamu ni letih lah. Hmm. Ha, doktor pun penat juga letih kan. Ha. Sebab tu kita tunggu lama kat lepas tu. Puh, doktor dia tak boleh panggil lagi. Aku tak tahan lah. Ya, doktor pun dia nak makan juga. Dia pun lapar juga. <laughs> Baik. Hal itu kerana hak yang paling besar adalah hak Allah Azza wa Jalla. Di mana jika manusia meremehkan hak tersebut, berarti dia meremehkan hak yang besar, iaitu Tauhid mentahid dan mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman inna syirka la zulmun azim. Sesungguhnya kesyirikan itu adalah ke kezaliman yang sangat yang sangat besar. Tak ada lagilah kezaliman yang lebih besar daripada kezaliman syirik tadi. Cukup berat. Nah. Tapi kita ni kalau tengok kan uh, tentang uh, kebanyakan manusia ni berlaku syiriknya dengan ni lah. Contohnya dalam kita kata um, macam Jumpa bomo Mengamalkan uh, sihir eh, kan? Sihir Sihir, bomo lagi apa Itu biasanya, itu biasa yang masyarakat kita Kemudian syirik dalam perkataan ni banyak lah Syirik dalam perkataan ni Kadang-kadang sedar ataupun tak sedar Kan, dia kata kan contohnya dia kata makan makan buah ni boleh panjang umur kan, kan? makan buah ni boleh panjang umur kita makan tadi eh, jadi sihat kan mana itu di antara perkataan-perkataan yang boleh menyebabkan kita jadi syirik. Walaupun kita kata kita bukan i'tiqad kita buah tu boleh panjang umur kita. Allah yang panjang umur kita. Tapi bila kita cakap tu dia panggil syirik kecil lah. Syirik kecil ni laut yang tak tepi lah semua orang boleh kena. Ha, semua orang, banyak orang boleh kena. Nasib baik. Ni semua syirik kecil lah. Nasib baik. Ih, nasib baik aku tak datang tadi. Kalau aku datang tadi, ah, ha, Kan kena langgar lah dengan kawan tu. Kawan dia kena langgar accident. Kan naik kereta, jadi dia tak datang. Nasib baik aku tak datang sekali. Kan. Okay. La Allah. Ini tu mana? Ini kecil lah. Eh nasib baik kau datang lah kalau tidak kau kan. Tak siap lah kerja aku ni. Ah, ha. Sini lah. Sini kecil. Ha begitu. Sebagai orang dia pakai apa? Dia pakai kalung ke tangkal ke cincin ke kan? Untuk mengelakkan demam Oh ni cincin ni Cincin batu sekian, ini batu serai Ini batu apa ni kan? Macam oh, tu yang ambil dalam gua dan sebagainya Ini kalau batu delima Bila kita pakai, kita jadi sihat walafiat Ini sering kecil Tapi bila dia cakap batu tu beri manfaat dan mudarat Memang dia kape lah Ustaz, kalau yang kata aura-aura tu sama ustaz? Aura? Aura ni tak terima macam mana Selain benda terjemah, aura saya tak pernah faham lah. Aura ni macam apa? Tempias ke apa-apa? Gelombang. Gelombang. Ya. Nah, tapi kalau gelombang elektrik ni, tu ada masalah apa? Ya hmm. kan? Macam kita pijak satu bahan, satu alat yang kita beli. Untuk apa? Darah apa dia panggil? Cuci apa? Cuci saraf. Nah, ha, masalah apa? Lepas tu macam kita makan penedol dan makan prostomol apa semua tadi kan? Itu ialah. Cuma je jangan kita, yang kita dia yang menyembuhkan nasib baik ada alat ni kalau tidak saya tak sihat-sihat lagi ha ah, syirik kalau tu syirik kecil lah eh mana cakap tu ayalah ha, benda alat ni bukan menyembuhkan tak, Allah yang menyembuhkan Mereka. saya tapi nasib baik ada alat ni kan Jadi mana kita tak kaitkan dengan Allah Jadi Allah yang menyembuhkan saya Alat ni hanya perantara saja Sebab apa Allah timpakan kepada kita rasa lapar Bila kita rasa lapar kita nak buat apa? Kita nak cari makan bila kita makan-makan kena tiga pinggan lah. Cukup dah. Cukup dah untuk sekarang kan. Cukup. Ha, maknanya kalau tak cukup tu lembu kebau lah. Ha. Jadi maknanya makanan tadi. Allah jadikan dia tu untuk kita. Maknanya bertenaga apa semua tadi. Jadi semuanya kita kaitkan kepada Allah Ta'ala. Yang asalnya Allah Ta'ala yang memberi kepada kita tadi. Yang ini hanya perantara yang Allah jadikan dia tu perantara untuk untuk kita. Tapi kalau kita kata, eh nasib baik ada hak ni. Ha, tak boleh Ya. Kalau tak ada yang lain. Kalau yang lain, eh, yang lain ada, ni yang tak ada. Macam mana? Ah ha, begitu maksudnya. Jadi dalam percakapan pun manusia ni. Eh, boleh jadi terjerumus. Sama ada dalam syirik besar ataupun syirik kecil. Bahaya. Lidah tadi bah. Bahaya. Hmm. Jadi kalau ada kita, kita orang yang berilmu, kita faham tu. Kita cakap pun kita berhati-hati lah nak cakap tadi kan tetapi sampai kita nak cakap tu so, takut kita cakap benda yang boleh jadi syirik. Syirik kecil sebesar-besar dosa. Dan dia adalah perantara kepada syirik besar. A'udzubillah. Yeah. Ya. Kalau macam orang tu sakit, lepas tu lepas tu orang jantung kan, tapi Eh, kan tak, tak, tak apa ubat ada macam uh, ustaz mana dia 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 timat kita ubat pun tak boleh juga kan sekurang-kurangnya paling kurang dia kecil lah sebab tu de qiyam bin tarhimullah syirik kecil ni bahrun la lahu lautan yang tak ada tepi laut yang tak ada tepi dengan cakap kita saja tak apa kan kita baca alu bismillahillazi la yadurru ma'a ismi syai'un fil ardi wala fis sama'i huwa as-samiul al 'alim. Itu yang diajar oleh Nabi Sallam. Apa dia? tu kalimat tauhid. Dalam tu ada tauhid. Bismillah dengan nama Allah. Kita nak telan ubat pun kita baca doa tu. Ubat kena dol. Bismillah alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i huwa as-samiul 'alim. Telan. Padahal ada yang kita orang buat untuk jadikan dia tu sebagai sebagai ubat untuk mana saraf dalaman kita dan sebagainya dia menghasilkan tidak balas dalam badan menyebabkan berlaku peruapan lah, apa lah lepas tu panas panas dalam badan tadi akan ditendang keluar ok ha, sama lah macam kita makan uh, sakit perut ciri-ciri makan daun jambu, daun jambu daun jambu daun jambu dulu daun jambu daun ketom <laughs> sekarang sebut ketom ni macam ada sensitif sikit kan tapi masih lagi di kampung nak guna benda-benda tu pokok-pokok ketom kan tapi taklah digunakan secara berleluasa melebihi dos. Kan? Ha? Ha, daun seduduk ke daun apa, apa kan? <laughs> Jadi gitu. Maknanya Allah jadikan dia sebagai sebab. Tapi tak boleh kata sebab ubat ada. Hari Tuhan mana? Kamu cakap tak kaji tauhid ke? Jom belajar tauhid. Macam gitu. Allah Taala yang Maha menyembuhkan. <tuh>. Ada orang cakap, ada orang cakap. Ini bagus ni kunyit hitam ni. Kita makan dia top up umur kita. Ha? Ini cakap syirik. Kita makan sikit lah. Kita makan sebulan. Dia top up umur kita lagi sebulan. Ini cakap apa ni? Ha, itu maknanya itu di antara kerja kesyirikan juga. Sebab tu dia interaksi dia dengan syaitan dan jin. Itu lagi dahsyat. Ha bawa kepada aku ke kufuran lah. Sihir lah. Oh, cucuk susuk, susuk dalam muka apa kan. Hmm. Itu amalan-amalan mistik orang kita ya. Belah-belah Nusantara ya. ya. Kawan dengan syaitan ni banyak sangat. Sampai orang putih ni. Hmm. Dia pun mari ke Malaysia. Dia pun buat kajian masa ni. Ada buku yang dikeluarkan dalam bahasa Inggeris. Cerita pasal alam mistik alam Melayu ni. Banyak sangat <coughs> alam Melayu kita. Bahkan berkaitan dengan raja-raja apa -raja semua tadi kan. Hmm. Lagi banyak mistik. Mesti. Nak kena mandi ayat tujuh sungai, tujuh laut, tujuh tasik. Hmm. Oh, ada tabal jin lah apa lah. Oh, jadi. Oh. itu Al Melayu dan alam mistik tadi. Dan akhirnya dia percaya bahawa Sultan dan Raja-Raja bukan daripada kalangan manusia. Asal daripada muntah lembu lah. Dia daripada bukit. Bukit mana? Bukit Seguntang. Bukit Seguntang. Segantang ha. Se ke seguntang saya kita tahu. Kan kita tu lah apa -e -e. lama yang dalam sastra-sastra dulu-dulu kan. Ha, asal usul raja-raja apa semua tadi. Tapi itu mana ada tu Adam lah. <laughs> tak ada dia mesti dia dekat ada kaitan dengan mistik-mistik Hindu lah. Mitos, cerita mitos Hindu kan dia ada kaitan dengan lembu. Kan? Okay? Ada ha, kan kita kerajaan kita dulu. Akan kerajaan Kedah tua lah, gangga negara lah apa lah, langkah suka lah. Eh semua kerajaan kerajaan Hindu dulu kan. Aduh ha, tu di merbu. Macam, ha. macam berdaulat kalau kita raja-raja kalau kita suka macam menjadi <laughs> Ya yeah. cerita dia itulah cerita kita kita makhluk makhluk dengan makhluk ni kan interaksi makhluk dengan makhluk. Cerita Tentang syaitan sihir dan. Biasanya macam tu lah, dia pergi sihir lah Sihir Dan bila Allah Ta'ala izin, jadi ya Tak izin, tak jadi ya Tapi Allah izinkan kan nak pergi mereka tu bertambah sesat Lagi sesat lah hmm. Ya oh, betul. Berkawan dengan jin Bercerita, boleh cerita kan Benda-benda yang dia tak ada di situ Boleh cerita, boleh cerita benda tu yang semalam Jin beritahu dekat dia Ha ah, begitu Baik, jadi kesyirikan itu adalah kezaliman yang sangat besar lah. Kemudian firman Allah Ta'ala Wa may yushirik billahi faqad iftara isman mubina Isman azimah Barang siapa yang telah menyengutukan Yang menyengutukan Allah Dengan sesuatu Maka sungguhnya dia telah melakukan dosa yang sangat besar Syirik ni tak ada dosa lebih besar daripada dia Dosa dia sangat besar Kekal dalam neraka jahannam hmm. Ada yang sembah batu, ada yang sembah jin. Kan? Ada yang sembah orang. Macam-macam sembahan mereka tadi. Sembah tikus pun ada. Kalau sebelah India atau sebelah sembah macam macam. Sembah kemaluan pun ada. Di sebelah India. Macam tu dahsyat ni mereka. Sembah tikus. Sembah. Ya. Nauzubillah. Ah. Ha. Jadi maksudnya beribadat kerana mendekatkan diri kepada makhluk tu sebutlah. Hmm. Mengharapkan. Dia pun mendekatkan diri kepada makhluk tu mengharap apa? Tentu mengharapkan sesuatu. Kelebihan. Hmm. Kan? Jadi kebal. Apa lagi? Uh, dapat harta, kaya. Hmm. Sembuh daripada penyakit. Hmm. Kan? Boleh cerita kepada orang benda-benda yang kita kata orang tak nampak. Ini hmm. eh, hmm. manusia nak macam tu. Hmm. Ya. Kemudian Allah Taala berfirman wa man yushrik billah barang siapa yang menyyebutkan Allah fakat dalla dalalan baida maka sesungguhnya dia telah sesat dengan kesesatan yang amat jauh sesat sangatlah Kemudian lagi uh, dalam surah al-maidah ayat 72 innahu man yushrik billahi faqad harramallahu alaihi al-jannah sesungguhnya barang siapa yang menyyebutkan Allah dengan sesuatu Maka Allah haramkan dia syurga. Jadi musyrikin ni mereka haram dalam syurga. Haram haram untuk masuk syurga. Dan mereka kekal dalam neraka selama-lamanya. Allah haramkan dia. Wa ma'wahun na'ar. Tempat kembalinya adalah neraka. Wal'iyadzubillah. Wa ma'li zalimin min ansar. Tidak tidak adalah bagi orang-orang zalim itu daripada penolong. Ataupun pembantu. Ataupun pelindung. Tak ada. Jadi mereka kekal dalam neraka selama-lamanya. Hidup dunia sekejap je. Hidup dunia 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun kan. Kalau kita tanya orang yang 80 tahun, masa lama tak tahan muka umi? Sekejap je. Ya. Kita tanya orang yang 90 tahun dah tahan muka umi. Lama dah pakcik rasa tahan muka umi. Ya, aku rasa sekejap. Ya, rasa sekejap. Nak berbanding dengan akhirat, saya kekal selama-lamanya tak ada sudahlah, tak ada berat. Jadi sedikit mereka melakukan syirik kepada Allah Ta'ala sikit ya? Lalu mereka mati dalam keadaan kesyirikan tersebut Mati Kekal Selama-lamanya tak ada hati sudah tak, tak habis Tak ada penamat Garis tamat tak ada Dia maknanya selama-lamanya Selama-lamanya yang abadan Abidin, ahli syurga apa macam tu Selama-lamanya tak ada sudah Ha jadi apa yang kita nak atas dunia ni? Apa yang kita nak lagi kan? Umur kita dah semakin sedikit. Umur kita semakin sikit. Mungkin tak sampai setahun lagi, mungkin 2 3 hari lagi, mungkin 2 3 minit lagi. Mungkin 2 3 saat lagi, kita tak tahu. Dan yang kita tahu umur kita semakin hari ber semakin berkurang. Sebagaimana tenaga kita semakin hari dia semakin berkurang tenaga kita. Tenaga hari ni tak macam tenaga dulu. Sekarang naik tangga pun tak larat lah. Mengah lah. Dulu kita boleh lompat tiga kali ya. Naik daripada bawah tu naik atas ni. Tiga kali lompat lah. Ataupun ada yang boleh dua kali lompat lima kali. Daripada bawah tu lompat ke atas. Lompat ke kan? <laughs> okay. Sekarang ni ha nak lompat pun risau juga. Takut lutut dia, otot, dia dah ni dia koyak. Otot lutut nanti tak lagi. Kan? Okay. Oh. Jadi malaya dia bertambah sakit. Itu cerita betul lah keadaan dia. Dan Allah kata lagi, Inna Allah la yaghfiru. Sungguhnya Allah tidak akan ampunkan. Allah tidak akan maafkan. Sedangkan Allah tu ghafur. Allah maha pengampun. Afu. Allah maha pemaaf. <tuh> Tapi hak syirik ni Allah tidak akan maafkan. Allah tidak akan ampunkan. Melainkan orang tu kena Islam balik lah. Dia jadi kapir lah. Jadi musyrik lah. Habis lah. Dia keluar daripada Islam. Dia rungkaikan tali ikatan Islam. Daripada diri dia. Allah kata, wa يَكْفُرْ بِالْطَغُودِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدِسْتَمْ bil الْعُرْوَةِ الْوُثْقَى Dia telah berpegang dengan tali yang kukuh, tali yang kuat. Jadi bila dia tinggalkan Islam, dia buat syirik. Dia telah merungkaikan tali yang kukuh tadi. Maka tak ada tali yang memegang dia. Yang mengikat dia. Jadi kena ikat balik lah. Kena mengucap dua kalimah syahadah, syahadah balik lah. Dia, kalau dia mati dalam keadaan begini. Inna Allah ala yaghfiru ayu bihi. Allah tidak akan ampunkan dosa orang yang syirik dengannya. Wa yaghfiru madu nazalika lima yasha'a. Dan Allah ampunkan untuk siapa yang dia kehendaki daripada selain demikian itu. Mereka kalau orang buat selain dosa syirik. Dia mati muslim. Dia tak pernah pergi jumpa-jumpa Tok Boma Tak pernah Tak percaya benda-benda syaitan-syaitan ni Yang boleh memberi manfaat dan mudarat Maksudnya dia percaya syaitan tu ada Dia percaya jin tu ada Tapi dia kan Tak boleh terima bahawa jin itu Boleh memberi manfaat dan mudarat Dia kata mana boleh Dia pun macam kita juga Kalau dia pun berani Dia pun tunjukkan diri Dia pun tak tunjukkan diri pun Dia pun tak berani lah tu Kan Tapi pelik kita ni Dia ajar supaya takut dengan benda yang tak nampak Eh, nanti hantu kat bawah tu hantu. Ha, eh, ada hantu budak budak umur tiga tahun pun cerita. Ada hantu. Pergi ambil dalam bilik tu barang tu. Ada hantu pula kata. Ha siapa ajar kamu ada hantu? Hantu tu apa? Ha, kalau tak ada orang ajar dia takkan dia nak pandai sebut budak-budak tu. Eh, anda ajar lagi jadi syirik kecil-kecil lagi lah Kecil-kecil lagi ajar jadi menjadi musyrik lah Takut kepada selain Sebenarnya, ih eh, takut Mak dia ajar Mak dia aja. Nak usik nak dia. Apa nak suruh anak dia tidur awal ke apa ke? Hei, nanti ada datang. Ha, nanti nanti, nanti rambut panjang kan ada taring gini. Tunjuk pula gambar dekat anak dia ni gambar dia. <guluh> jadi aja budak tu jadi mesti kecil-kecil lagi. anak dia pun jadi macam itulah lah bila dah besar. Eh, dia ajar anak dia pula. Jadi gitu kan. Anak -anak. Hmm. Jadi Allah akan ampunkan dosa selain benda dosa, dosa syirik Tauhid dia kena ajak benda kecil-kecil lagi -kecil lah Takut pada siapa? Allah tu siapa? Ha. ha. Kan? Jadi maknanya nanti jangan dia tanya kita Allah tu siapa ayah? Ha, Allah tu Allah Kita pun tak tahu Allah Tak kenal Allah Ta'ala tadi kan Tuhan kita pun kita tak kenal Ha gitu Jadi nanti dia akan tanya kita suatu masa Kenapa kita nak kena sembahyang ayah? Kenapa kita nak kena pergi masjid ayah? Oh, tanya soalan-soalan tu -soalan, ayah lah, dia pun jammed nak jawab ah. <inermas> ayah <t resting> pun tak pergi masjid juga. <t resting> ayah pun tak tahu sebab ayah pun tak pergi masjid juga, elah. Hmm. ni? Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "A'zamu dzambi, dosa yang terbesar. Antaj'alu antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka." bahawa engkau jadikan bagi Allah itu sekutu sedangkan dia yang ciptakan kamu eh, kamu cari sekutu selain Allah sedangkan Allah yang ciptakan kamu kemudian dia bagi rezeki kepada kamu eh, dia bagi kesihatan yang baik kepada kamu kemudian kamu mencari selain dia untuk beribadat mendekatkan diri eh, na'udzubillah ini berlaku tau saya tengok orang macam ni saya jumpa orang macam ni kesian jadi kita kan nak boleh ubah dia pun tak boleh nak ubah kita boleh cerita kan. Cerita dia pun buat. Bila time kita cerita dia pun buat tak dengar tak dengar. Macam mana nak buat kan. Tapi nak buat apa? Tak ada nak buat apa sebab nak buka hati dia tu Tuhan dia doa ya Allah bagi hati dia yah dia kan. Jauh dengan ilmu. Jauh sangat. Dah duduk jauh daripada orang. <laughs> dengan ilmu pun jauh, dengan agama pun jauh. Sian tengok macam mana nak buat Kita pun macam tu juga Dulu kalau Tuhan ya, tak bagi kita ya, Kita, kita, ya, kita ya. pun dulu serupa dengan Serupa juga dengan dia Dua kali lima kali dua ya, tu, Kan Tapi ya, ya, Allah Ta'ala bagi ya. Dekat kita petunjuk Taufik tadi kan Kita bukan berlawan pun ha, Kita kata kan Jadi begitu Ya Alhamdulillah dapat juga orang ramai lagi yang tak dapat. Ramai lagi yang tak dapat. Beliau juga bersabda seperti diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Jabir radhiyallahu anhu radhiyallahu anhu, "Man laqiya Allah, man laqiya Allah", barang siapa yang bertemu Allah nantilah jumpa Allah. Laqiya fi al-madi, telah bertemu. Maksudnya cerita fi al mana tahu pemanah taukidlah. Pastilah. Maknanya tak ada siapa yang boleh nak lari daripada jumpa Tuhan. Mana pasti Gerenti Kamu tu akan jumpa dengan Allah Ta'ala Sama ada dia reda kamu Dia tak reda kamu Satu ya Dua tu ya Sama ada jumpa kamu dalam keadaan Allah reda pada kamu Dan satu keadaan lagi Allah tak reda pada kamu Jumpa tetap kena jumpa Tak boleh lari Sebab tu Allah Ta'ala guna perkataan Man laqiyah Fi'lul madi Pastan Pastikan Telah bertemu Allah Pasti pun telah bertemu Allah Kita tak mati lagi Ya ani Ini nak cerita kat kita Dengan makna Pasti Sebagian-sebagian Apa nama Jumlah ayat dalam bahasa Arab Digunakan Dengan fi'al madhi Pastikan Menunjukkan makna Akan datang Tapi di situ ada selip makna Pasti Ha tu beza. Ha kan? Okay. jadi gitu kalau kita baca man kana akhiru kalam man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al jannah. Para siapa yang akhir perkataannya la ilaha illallah dia pasti akan masuk syurga dakhala pasten. Barang siapa yang akhir perkataannya la ilaha illallah mati. Maka dia telah masuk syurga. Masuk dia telah di situ bukan dah masuk dah. Tak masuk lagi. Maknanya pasti. Nah, ini satu kaedah dalam bahasa bahasa Arab. Pasten tapi makna pasti akan. Maknanya pasti akan. Nah, pasti akan masuk syurga. Pasti akan jumpa Allah. Barang siapa yang, yang yang akan bertemu dengan Allah yang bertemu dengan Allah la ...bihi Dia tidak menutupkan Allah... ...dengan sesuatu. Yushriku ni fi'lul mudhari' lah. Present tense. Atau continuous tense. Present continuous tense. Yushriku. Dia akan. Dia tidak menutupkan Allah... ...sekarang. Kan? Present tense. Sekarang. Fi'l mudhari' Dia tak menyebutkan Allah. Dengan sesuatu pun... Dakhalal jannah dia telah masuk syurga. Bukan masuk dia. Dakhala tu fi'al madhi past tense. Macam mana terkena past tense sebab dia ada tiga baris di atas tu. Grammar Arab lah. Ya kan? Okay. Grammar Arab kalau satu perkataan satu huruf huruf dia baris atas yang tiga-tiga tu ataupun belakang sekali ke baris atas. Ya kan? Okay. Ha, dia menunjukkan makna telah berlaku ni madakhala ni masuk. Telah masuk syurga. Jadi maknanya dia pasti akan masuk syurga. Gitu. Wa man laqiyahu dan barang siapa yang bertemu dengan Allah ni digunakan perkataan pastian juga. Laqiyah telah bertemu. Kalau yalqa akan bertemu ataupun sedang bertemu. Liqa pertemuan. Okey. Barang siapa yang bertemu Allah di sini akan bertemu Allah laqiyahu. Yushriku dia menyebutkan Allah ni fi'il al mudhari' dia menyebutkan Allah bi bihi dengan Allah syai'an sesuatu dakhala nar dia pasti akan masuk neraka dakhala fi'il madi dia telah masuk asalnya penggunaan dakhala ni menunjukkan makna telah masuk kan okay. dakhala zaidun dan fi sayyara zaid telah masuk ke dalam kereta jadi fi'il madi menunjukkan makna dah masuk dah berlaku tapi terkadang dia menunjukkan makna akan datang Tapi makna pasti ha. Jadi perkataan uh, dalam Al-Quran tu Macam tu lah kadang-kadang ya. Dia fa'al madhi tapi makna akan Dia menunjukkan makna Pastilah ha, gitu. ha, Itu kaedah Itu kaedah grammar Arab Belajar sikit-sikit ya, Kalau sikit-sikit lama-lama dia banyak ha. Kita bukan tahu kita nak mati bila Yeah. mana tahu, aku 10 tahun lagi, kita dah boleh baca kitab Arab. Aku ingat mati, nak mati dah, tak mati, apa jauh. Alhamdulillah. Ini tak panjang umur. Eh, yeah. boleh baca kitab Arab. Ya, yeah. gitu. Dia yeah, kadang-kadang nak boleh kita baca kitab Arab ni bukan nanti kita, kita umur 16, 17. Kadang-kadang kita umur 50 pun, kita semangat belajar. Boleh. Tapi kita tak sedar kata kita boleh tu. Kalau kita ingat balik dah dulu kita tak boleh, tu yang memberi kita semangat. Kan? Saya dah belajar 10 tahun apa tak boleh boleh lagi. Takkan tak boleh aku boleh juga lah sikit. Ah ha, boleh lah tu. <laughs> Alhamdulillah. Ha. Baik, dan Nabi Sallallahu bersabda man mata. Barang siapa yang mata telah matilah. Dia mati. Mata ni fi'al mati Ya kan? Kalau bahasa mana telah telah mati. Wa huwa yad'u min dunillah. Lang kadang dia menyeru selain daripada Allah mana sebelum tu dia menyeru selain benda Allah mana yang? Menyeru ni berdoa lah. Bahasa Arab ni doa tu da'a. Berda'a. Asalnya berda'a kan. Doa. Doa tu mana yang? Berdoa. Jadi dia menyeru, dia berdoa minta min dunillah selain daripada Allah. Menyeru. Jin sana, hai jin tu, hai jin ni kan. Dia ada nama-nama jin yang dia sebut. Semua dia panggil, hai hey, kan. Nama sekian-sekian jin tadi. Ha, jin tadi pun mari. Dia menyeru selain Allah Ta'ala nidan sebagai sekutu. Dakhala nar. Dia pasti akan masuk neraka. Nengok. Dakhala ni fi'al madhi. Tapi menunjukkan mana akan akan datang. Dakhala nar. Takkan telah masuk neraka kot. Mana ada orang masuk neraka lagi. Tak ada lagi. Hisab pun tak ada lagi. Mahsyar pun tak ada lagi. Macam mana terus masuk neraka. Dah tak masuk lagi. Bila masuk neraka nanti nanti bila dia dibangkitkan di di, di di, di mahsyar besok barulah dia akan dimasukkan hak ahli neraka ke dalam neraka ahli syurga ke dalam syurga di sini makna telah masuk neraka dia pasti akan masuk neraka yang menyeru meminta selain daripada Allah taala baik uh, penulis dalam Mas, uh, rahimahullah semoga Allah merahmatinya dah mati dah ni dekat orang ni kalau orang mati kita sebut rahimahullah lah kalau tersebut kawan-kawan kita ke mak kita ke ayah kita ke mak saya rahimahullah semoga Allah merahmatinya ayah saya rahimahullah. Semoga Allah merahmati. Biasakan penggunaan doa perkataan doa ni. Biasa ah ha, rahimahullah. Ha kan? Biasa almarhum. Almarhum mak saya. Ui, mak kamu raja ke? Almarhum. Mengga. -meng -meng. Almarhum mak sultanah kan. Eh, mak kamu raja ke? Ha, almarhum yang dirahmati. Almarhum mana ya maksud dia Isi maf'ul yang dirahmati. Ya ha, jadi kita sebut rahimahullah. Semoga Allah merahmatinya. Rahimahullah. Kalau orang perempuan lah. Ibu saya rahimahullah. Semoga Allah merahmatinya. Syekh, penulis rahimahullah. Yang kita faham lah tu dah mati. Semoga Allah merahmatinya. Boleh tak kalau orang hidup kita panggil Ya akhi rahimakallah Boleh tak? Hai saudara aku semoga Allah merahmatimu Boleh tak? Boleh Boleh itu dalam masalah Doa untuk orang yang dah mati Atau orang yang dah hidup Ustaz Rahimahullah Ustaz mati dah ke? Kan? Okay. Jadi maknanya Doa kita untuk dia kan? Tapi kebiasaannya begitulah Digunakan ha. Kalau untuk orang yang dah mati Kalau untuk orang yang hidup ni Biasanya kita Ustaz Hafizahullah Semoga Allah menjaganya Kan? Okay. Ha. Baik, penulis Rahimahullah Dalam masalah perintah Allah untuk beribadat dan larangannya, larangan Allah berbuat syirik menggunakan dalil firman Allah Ta'ala Wa'budullaha Hendaklah kamu semua beribadah hanya kepada Allah saja. Jadi mana ibadat ni konsep kita sebut dah tadi kan ibadat tu umum kan besar. Jadi wala tusyriku bi syai'an jangan kamu sekutukan Allah Taala dengan sesuatu pun. Dalam ayat ini Allah memerintahkan agar manusia beribadah kepadanya serta melarang berbuat syirik penyembahan. Dan ini mengandung pengertian bahawa itu hanyalah milik Allah semata-mata. Dan barang siapa tidak menyembah Allah, tidak beribadah kepada Allah, maka dia adalah kafir dan sombong. Dan barang siapa menyembah beribadah kepada Allah tetapi juga menyembah selainnya kepada lain pun minta juga, sembah juga. Maka dia adalah kafir dan musyrik. Dan barang siapa menyembah Allah Taala semata maka dia adalah orang muslim yang sesungguhnya kan? Muslim yang sebenar-benar Muslim lah ha, begitu. Kemudian syirik ada dua macam Syirik besar dan syirik kecil Syirik besar adalah syirik yang dinyatakan Secara umum oleh Allah Syirik ini menyebutkan pelakunya keluar daripada agama Islam Dia kena mengucap balik dalam agama Islam Syirik kecil adalah setiap pekerjaan Baik berupa ucapan atau tindakan Yang dinyatakan oleh syarak bahawa itu sebagai perbuatan syirik Contohnya pakai tangkal pakai tangkal dia niat tangkal tu bukan nak tu, tangkal tu bukan boleh tolong lah dia ini tak boleh tolong aku ini tak nak apa, apa pun ini ikhtiar saja Sini kecil sini kecil sebab dia kata ini ikhtiar Allah tidak menjadikan ikhtiar pada memakai tangkal habis tu kita telah prostomol prostomol tu maknanya sesuatu yang kita dah dia yang alami benda yang Allah jadikan dia tu alami macam matahari panas kan dia kan, matahari tu memang sifat dia panas ini sifat Allah jadikan sifat tu maknanya bila kita telan dia berlaku tidak balas dalam badan apa semua kan ha, ia berubah yang panas tu berubah jadi wap sejuk dan wap tu keluar aku perlu-perlu kita tak tahulah itu belajar biologi sains apa kata tak tahulah tu kan tapi itulah yang kita dok tahu tak paracetamol kita nak telan kita nak hilangkan panas dalam badan kita tu ya tangkal Tanggal. Tanggal, tanggal tengah lapar sampai berkulat-kulat tangan. Tengah-tengah, tengah tangan kali tengah kan benang dan sebagainya kan. Sebab halus-halus tu berkulat dah dulu Dia pakai geram nak gunting dia. Bagi yang budak-budak kan. Kanak-kanak tu mak dia bubuh ni apa? Ni. Dia pintai-pintai-pintai tadi dekat tekok kan. Pasal apa tak bagi kena cacing. Sejujurnya cacing lagi banyak. Kan. <laughs> dia duk isap benda tali tu kan. Dah kan. Jadi benda tu mengarut. Hmm. Orang kita kan, biasa kan? Dulu-dulu buat Ustaz. Sekarang pun ada orang buat. Cari tali kasut buruh. Muntah, muntah, muntah. Tapi cari tali kasut potong kita. Kan? Kasut kita. nak pergi guna menurut kita. Tu. Ikat tali kasut. Boleh dengan masa-masa skrap. Buat apa ni? Tak nak pergi cacing. Kan? Ini apa benda? Tak pergi cacing, pergilah kedai farmasi. Telah buat cacing. Ha. Habis tu. Habis kan? Jadi mana kita kita faham sila. Uh, atau tindakan yang, yang dinyatakan oleh syarak bahawa itu sebagai perbuatan syirik tetapi tidak menyebabkan pelakunya keluar daripada agama Islam. Dia tak keluar dari Islam. Nasib baiklah kau datang. Kau tidak tadi kan aku ha. Kita tak guna apa nasib baik kalau kita selalu kita guna perkataan nasib baik. Ha. Kita nak guna apa? Kita kata alhamdulillah. alhamdulillah. Allah tu? hantar kamu datang sini. Ha. Ah, ha, sebab kita tak, tak, tak tautan kita dengan Allah tu jarang kan jadi Alhamdulillah lah Allah hantar kamu datang sini ke Alhamdulillah lah kan kalau tidak tak tahulah mana apa Allah nak bagi dekat, dekat aku kan tak tahulah tu Qadar Allahumma syafa'ala Allah Ta'ala takdirkan kan gitu kan Alhamdulillah Ya, ala kulihat Alhamdulillah segala puji bagi puji Allah syukur Alhamdulillah Allah hantar kamu datang sini betul-betul jadi tu Masya Allah Ayah, Masya Allah. Pancik-pancik ya turun-turun kita ada kawan berhenti. Eh, ada apa ni? Ha, Alhamdulillah, Masya Allah. Terima kasih. Ya, sujud syukur. Ya? Alhamdulillah, Ya Allah. Sujud syukur. <tuh> syukur Takkan tak sujud syukur, syukur tak jalan raya pula. <tuh> hmm. Setiap orang naknya waspada terhadap syirik. Baik yang kecil maupun yang besar. Waspada. Kerana Allah berfirman, Inna Allah la yaghfiru an yushirka bihi. Kerana Allah tidak akan ampun dengan dosa orang yang melakukan kesyirikan. Jadi benda ni sangat kita kena ambil beratlah. Bab akidah ni benda nombor satu Sepatutnya kita kena belajar dari kecil-kecil dan ajar anak-anak kita. Ha, kena Allah. Ha, kan siapa dia, siapa Tuhan dia? Ya? Kenapa Allah cipta kita? Kenapa kita kena buat ni? Kenapa kita buat tu? Kadang, -kadang kita suruh dah sembahyang belum? Sembahyang. Solat. Dia tak tahu pasal apa saya nak kena sembahyang. Pasal apa nak kena solat? Kena puasa. Puasa Tak puasa? Tak boleh beli baju raya. Oh, jadi budak puasa, baju raya. <laughs> kan? Jadi begitu. Kita ada didik kan? didik kan? Jadi mak ayah yang menjadikan dia. Kan? Mencorakkan dia macam mana? Kadang-kadang kita terlepas pandang kan? Takut hantu, hantu. Dia hanya yang beritahu. Ya, ada hantu dalam bilik. Dia beritahu Macam mana hantu? dia tengok ni ni Ini hantu ni. <laughs> <laughs> Dia tengok muka yang agak menyeramkan kan. Macam budak-budak. Dia budak, -budak dia kecil kan. Dia tengok orang tua pun dia tak mau. Orang tua yang ada kedut-kedut kan. Dia tak nak. Dia takut. Ha, tapi kalau orang hak muda-muda dia suka tengok. sebab dia tengok macam, <laughs> Mungkin dia tak pernah tengok. Sekali-sekala dia tengok dia jadi apa, seram. dia ingat tu ke pejalan tu. <laughs> Wallahu ta'ala alam sallam. Di insyaAllah. Telah dia. Semua lagi simbulagilah. Dia. Ya. Orang yang uh, buat jinik uh, tu kan. Kan kena mengucap semula tapi dia tak tinggal solat. Sebab dalam macam kan kita baca tasbih dan rukuk. Akui dulu. tak ya. Ha? Maksud dia, dia dia buat dia kena bila dia dia mengucap dia kena tinggalkan konselikan tadi. Kenapa dia tak solat masih lagi dalam menyebutkan Allah Taala. Tak ada mana mengucap dua kalimah syah tadi sebab penyaksian Tidak ada yang layak disembah dengan sebenar-benarnya kecuali Allah tu. Lah. Mana dia tasyahud dia tak faham tasyahud tu mana. Lah. Allah pun dia minta. Dekat tok bomo pun dia pergi minta. Minta pada tok bomo kan. Ha tok bomo. Kan ha tolong sikit tengok barang saya hilang kat mana ni tok bomo. Tak tahu pun tok bomo pun dia cerita ya. Lepas tu kamu tak nak solat nanti kamu kapir lah mati kapir malaikat cabut nyawa kamu sebelum kamu solat macam mana? Eh. Dia seolah-olah tu yang dia kata boleh topak umur. Kan tak apa kita boleh topak umur lagi. Hei? Dia ingat umur tu tangan dia. Kita ni kita jamin ke kan kita boleh nak sembahyang Zuhur sat lagi? Siapa pun tak boleh jamin. Nantilah Zuhur dia ikut istighfar lah. Oh. Hei kan kita pun tak jamin kita nak boleh sampai pukul apa sat lagi. Kalau sampai Zuhur alhamdulillah. Tak sampai zuhur apa yang kita dah buat dah. Innalillahi. Innalillah. Angan Innalillah. sudah. Ha <laughs> tu cerita dia. Jadi kita tak boleh nak menjamin. Kalau kawan kita kata ah, tak apa nanti aku zuhur lah. Zuhur kau apa? Ha sekarang kau apa? boleh suku lagi sejam. Kamu jamin tak kamu akan hidup sejam lagi. Ha, tak jamin. Jadi bila tak jamin, kita jagalah. Sebab tak tahu mati tu mai bila. Mati dalam keadaan menyebutkan Allah Habislah jannah. habis habis kita duduk yang Posa habis semua kosong Tak ada apa Kosong Allah Penat Takut Kita kena takut tu Takut Tentang perkara-perkara yang boleh membatalkan keislaman tadi Kalau orang tu dia tak sembayang Dia tak ni Tapi dia tak tak sembah selain Allah Ta'ala Dia mana dosa besar Dia buat dosa tinggi langit dia buat tapi dia tak semua selain Allah, tak minta selain Allah. Hanya kepada Allah dia, maknanya. Jadi, masih ada harapan. Masih ada harapan. Ha, nah, tu. Kalau syirik memang tak ada harapan lah. Tuhan dah kata, Tuhan tak ubah janji dia dah. Allah tak ubah. Minta lah Allah SWT berikan kepada kita kekuatan iman, kekuatan Islam tadi kan. Jadi, lah. Dengan disertai dengan ilmu pengetahuan lah. Kalau tanpa ilmunya kita bila-bila boleh melakukan perkara yang merosakkan kita tak tahu benda tu merosakkan diri kita. Oh, ini bahaya. Wallahu ta'ala alam sawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.